ke Ucik, Ucik. Kita ada tetamu. Tetamu. Mari masuk. Jom. Apa tu? Ni dia nangis tadi. Nangis tu siapa? Why are you crying just now? Huh? Why? Why? Oh, pegang matuk. Okay, pegang matuk. Aulia, kita nak okay. Tapi kita nak naik kat mana? Ayat, kenapa? Kenapa sebab hari ni? Ni, lalu kat sini. Apa? Dah sampai. Ya. Ah, elok dah, elok. Oh, dia macam butik. Oh. Elok mak kedai dia mak. Ah, elok. Baby chair, baby chair. Dek, baby chair dia. Nah, minta satu. Okay, where are we? Sekarang di dalam cafe. Dalam cafe Aisyah. Spaghetti meatball. Ni untuk aku. Siapa punya ni? Okay. Oh, ni aku punya. Adik McDonald's pun kids. Jatuh kan adik? Okay. Adik nak makan apa? Mami order meatball dengan fries. Ada order apa? Meatball. Ambil ambil apa? Meatball. Kita dekat Inara Cafe. I eat Putrajaya. Oh, Aulia apa? Spaghetti Tom Yum. Oh, ni Asian dengan Western ni. Asian meat Western. Asian kids menu. Ayat okey tak? Mami nasi kerabu. Mak spaghetti. Daging salai. Mi goreng eh? Tunggu sana. Akhir Rizky, Big Boss spaghetti. Bismillah Akhir, bismillah. Asya Kaira? Adel? Recommended. Ini
saya punya very simple. Mi goreng. Mi goreng telur mata. Lepas mata semua. Ada makan apa tadi? Ada. Ada. Ada makan apa tadi? Tengah cakap. Asya. Mami interview. Bagi tahu apa makan tadi, sedap ke tak? Mereka berapa rate? Berapa? Berapa rate? 1,000. Sedap sangat. Gondok. Aulia makan apa tadi? Makan apa tadi? Sedap tak? Pedas sikit. Tapi sedap kan? Aulia makan apa ya? Nasi kek boleh? No, kata no. No. Abang jatuh, jatuh. Akhir Rizky makan apa tadi? Tadi makan spaghetti pot. Dah tak? Dah. Kamu the first one habis kan? Ya. Yeah. Aku makan nasi nak jamin. Aku makan cukai. Pergilah je. Spaghetti yang lebih spicy. Mak order apa ni mak? Mak spaghetti daging salai. Mak, dia punya rating. Boleh lah sekarang dia boleh. Aulah, aulah, aulah. Aulah dah. Spek mata beli kat mana? Spek bilik. How much me? 163. Berbalik tak? Balik. Alay, datang. Alay. Bye. Ini ada Da Vinci. Dah jom, let's go. Ha? Jom, jom, balik jom. Ha? Itu prop je. Ah, itu prop je. Okay, dah habis. Let's go. Kita going back.